Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to channel. Terima kasih kepada mereka yang sudi menjenguk channel saya ni. Jadi Alhamdulillah, syukur kita ke hadrat Allah Ta'ala, kita sama-sama lagi dapat berjumpa dalam channel saya, Sewangi Atar. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, juga rakan sahabat yang dicintai oleh Allah Ta'ala dan juga baginda Sayyidina Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kita jumpa lagi lepas ni. Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back. Hari ni kita buka topik iaitu tips mereka yang putus cinta, bercerai ataupun putus tunang. Tuan-tuan dan perempuan dan para sahabat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, tentu kita merasai kekecewaan bila mana kita putus tunang, bercerai, putus cinta. Memang kita akan rasa down sangat-sangat. Sebab apa? Allah tengah menguji kita ni. Allah tengah ambil orang yang kita sayang. Sebenarnya Allah Ta'ala akan ambil dengan dua cara orang yang kita sayang. Sebab Allah Ta'ala nak uji kita ni, kuat tak kita cinta kepada Allah Ta'ala berbanding cinta kepada makhluk. Yang pertama sekali, Allah Ta'ala akan uji kita, orang yang kita sayang tadi, dia akan ambil dengan dua perkara. Yang pertama, kalau dia tak ambil dengan kematian, maka dia akan ambil dengan perceraian. Kalau dia tak ambil dengan perceraian, maka dia akan ambil dengan kematian. Sebab itulah kita kena belajar erti syukur. Kita tengok orang lain kebanyakannya banyak yang dah putus cinta, putus tunang, bercerai dan sebagainya, tapi mereka masih strong lagi dalam kehidupan mereka, boleh lagi membina kehidupan. Kita janganlah cepat putus asa. Walaupun ramai yang tak suka kita, kan? Kadang-kadang kita jadi down ni bila mana pasangan kita ni banyak main kayu tiga di belakang kita, kan? Curang dan sebagainya. Yang ni kita paling tension sekali. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Ta'ala sekalian, yang pertama sekali, apa kita nak buat bila mana kita baru putus cinta? Dalam beberapa saat kita putus cinta, ini paling menakutkan bagi semua orang. Sebab apa? Merasai kesakitan kehilangan tersebut. Merasai kesakitan kehilangan tu, Allahu Akbar. Kalau sekiranya orang tu meninggal, lagilah sakit. Tapi kalau orang tu tak meninggal, tapi kita berpisah dengan dia dan dia bahagia bersama orang lain, mestilah kita akan sakit. Tapi nak buat macam mana? Sebab seperti itu tadi, kadang-kadang Allah Ta'ala jumpakan kita dengan dia. Sebenarnya kita tidak boleh marah Allah Ta'ala. Ada sebab Allah Ta'ala temukan kita bersama dengan dia tadi. Yang pertama sekali, Allah Ta'ala nak beri kekuatan kepada kita. Jadi kita kena ucap terima kasih kepada mereka yang telah berjumpa dengan kita selama ni, berkongsi kasih sayang dengan kita selama ni. Sebab apa? Mereka ni menjadikan kita lebih kuat, menjadikan kita lebih strong. Walaupun kita dihina oleh mereka, walaupun kita dibuat macam-macam oleh mereka, pasangan kita tu, tapi mereka membuatkan kita lebih kuat, lebih okey dan lebih strong. Okey, saya nak bagikan beberapa tips macam mana kita nak hadapi situasi ataupun kita nak reduce balik masalah kita ni ketika bila mana kita putus cinta, bercerai dan juga putus tunang. First, yang pertama sekali, apa dia? Iaitu cakap pada diri sendiri bahawa ujian itu untuk orang yang sabar saja. Ambil tangan, cakap pada diri sendiri, wahai Allah, engkau uji aku ni untuk orang yang sabar saja. Allah uji ni untuk mereka yang sabar saja. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat. Jadi Allah Ta'ala uji pada mereka yang dirasakan nak diuji saja. Kita nasib baiklah putus tunang, bercerai dan juga Allah Ta'ala pisahkan kita bersama dengan pasangan kita, orang lain langsungnya sampaikan mak ayah tak ada dan sebagainya. Kita harus bersyukur. Janganlah kita ni terlampau sibuk sangat berkira-kira dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okey. Yang kedua pula, apa dia? Iaitu yang kedua pula, terus ambil wuduk. Bila kita beberapa minit lepas kita break out tadi, bercerai dan sebagainya, jangan ada sifat amarah bi'as-su'. Sifat amarah ni adalah sifat yang paling hina sekali. Macam sifat iblis ataupun sifat orang yang sentiasa nak marah ni. Allah Ta'ala uji. Okey. Seterusnya pula, apa dia? Ambil wuduk. Bila kita ambil wuduk tadi, maksudnya iblis
dekat kiri dan kanan kita ni, walaupun dia membisikkan berjuta-juta hasutan kepada kita, tapi alhamdulillah dengan bila kita ambil wuduk, kita sedar bahawasanya kita terus solat. Kan, kita ambil wuduk, apa-apa masalah je terus ambil wuduk. Bila kita ada masalah je ambil wuduk. Ni petua yang saya biasa buat lah. Okey, yang ketiga pula apa dia? Iaitu cari kawan-kawan untuk kita luahkan pada dia. Kalau boleh cari kawan-kawan yang betul-betul jujur, yang bila kita cerita pada dia, dia takkan cerita pada orang lain. Tapi kadang-kadang bila kita cerita pada kawan kita, dia akan cerita pada orang lain. Itu paling sedih sekali. Kan? Ini benda yang kita paling benci sekali, bila mana kalau ada kawan yang macam ni, Allahu Akbar, rosak hubungan persahabatan tersebut. Jadi cari kawan-kawan ataupun kawan yang betul-betul yang boleh menyelesaikan masalah kita, yang bila kita cerita pada dia, dia boleh bagi pandangan yang positif pada kita, bukan pandangan yang negatif, yang boleh healing sama kita, yang boleh mengetih sekali kita, yang boleh mengopi sekali kita. Itu kawan yang baik. Okey. Dan juga yang keempat, fokus pada ibadah. Banyakkan bangun malam bila kita dalam keadaan yang fasa kita nak move on, ataupun fasa bila kita putus cinta, bercerai dan sebagainya. Kita kena banyak dekat dengan Allah Ta'ala. Yang ni sebab jiwa kita kosong tau. Bila makhluk tu beredar daripada hati kita, maka hati kita akan kosong. So kita kena isi balik jiwa kita ni dengan apa dia? Iaitu Allah Ta'ala. Letak Allah Ta'ala, kan? Solat, seolah-olah kita solat tu kita berdialog dengan Allah Ta'ala. Wahai Allah, doa sambil menangis, wahai Allah, kenapa engkau uji aku macam ni ya Allah? Bagilah hikmah ya Allah atas ujian yang kau berikan pada aku ya Allah. Allah Ta'ala akan bagi hikmah yang terbaik untuk kita, dan dia akan bagi rezeki, ataupun dia akan bagi rezeki melimpah ruah selepas dia ambil orang kita sayang tadi. Maksud tu ujian berat tu kita terima tau. Ujian yang paling berat sekali adalah bila mana Allah Ta'ala ambil orang kita sayang tadi. Tu ujian paling berat sekali. Sebab apa? Dia melibatkan hati dan perasaan. Bagi yang merasainya saja perasaan tersebut. Jadi fokus pada ibadah kita, banyakkan tahajud malam, banyakkan solat sunat, banyakkan puasa sunat, supaya kita sedar yang kita ni sentiasa diuji oleh Allah Ta'ala, sebab kita berjalan di atas takdir Allah Ta'ala, bukan atas takdir kita sendiri. Kalau kita berjalan di atas takdir kita sendiri, kita boleh mengaturkan kehidupan kita. Kita nak buat tu, kita nak buat ni, kita nak couple dengan siapa, kita nak kahwin dengan siapa, tapi kita berjalan di atas takdir Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okey. Dan yang kelima, iaitu next time kita kena ingat. Yang kelima ni, next time kita ingat, kita kena letak Allah Ta'ala dalam hati, makhluk tu luar daripada hati kita. Maksudnya letakkan makhluk itu pada tangan. Tapi kita kadang-kadang suka letak apa dia? Suka letak makhluk dalam hati, Allah Ta'ala tu kita letak pada tangan. Yang ni kita kena ubah. Start daripada sekarang, tolonglah letak Allah Ta'ala dalam hati kita, letak makhluk pada tangan. Sebab apa? Bila kita letak makhluk pada tangan, bila ditinggalkan kita, kita tak akan sedih. Tapi bila kita letak makhluk pada hati kita, bila ditinggalkan kita, kita akan sedih. Sebab itulah kita kena letak apa dia? Allah Ta'ala dalam hati kita, makhluk tu pada tangan. Itu kita kena buat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dan para sahabat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, para mereka yang sedih tu jangan sedih kesat air mata tu. Saya tahu anda dalam keadaan breakout sekarang ni, anda dalam keadaan yang sedih, anda dalam keadaan yang diuji oleh Allah Ta'ala. Tapi kita nak buat macam mana? Sebab kita kena terima qada dan qadar Allah Ta'ala dan ketentuan daripada Allah Ta'ala. Segala-gala yang kita ada ni bukan milik kita. Wa'imah kawan kita, sahabat rapat kita, adik-beradik kita, mak ayah kita, anak kita, isteri kita, tunang kita, couple kita, dia bukan milik sepenuhnya untuk kita. Dan dia pula akan mencari kebahagiaan dia sendiri atas takdir Allah Ta'ala. Jadi kita kena terima hakikat lah, bahawasanya kehidupan ni hanya pinjaman semata-mata, bukan kekal selama-lamanya. Kita kena faham. Okey, dah kesat air mata dah. Jadi saya rasa sekadar itu sajalah, bagi sedikit tips untuk anda semua, iaitu beberapa poin penting untuk anda semua jadikan sebagai satu motivasi. Yang ni saya biasa buat dulu masa ketika saya belajar dulu, saya putus cinta. Maklumlah first love dulu kan. Jadi inilah first love pertama saya dulu ketika saya putus cinta. Dan saya buat apa yang saya cakap pada hari ini, yang saya bagi maklumat pada tuan-tuan ni,
Ya, jadi apa yang saya cakap ni saya buat. Ya, saya dekat diri kepada Allah Taala. Saya ikut geng-geng orang alim, pergi sana pergi sini. Tapi alhamdulillah dengan berkatnya kita mampu jadi kuat. Dengan berkat Allah Taala kita mampu jadi kuat bila kita duduk dengan orang yang positif, bila kita duduk dengan orang alim, bila kita duduk dengan orang yang ahli tasawuf, bila kita duduk orang yang belajar agama, insya-Allah kita akan tenang. Jadi saya rasa sekadar itu saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa untuk like, komen dekat bawah situ dan juga share video saya. InsyaAllah kita jumpa lagi untuk vlog yang akan datang. Bye bye.